si minyak lu tuti bawa ada langsung dah lah ada. Lima, dua setengah. Kena bantu. Motor lama. Saya ada agak lembut waktu ini. Ada? Aceh. Oh. Malaysia banyak. Ah, itu banyak? Saya ada. Itu SS90 mahal ya? Yang ni SS180. Kali ni saya ajak balik. Haa. Ni pun lah dah mahal. Lamaan tak? 30 ada. Betul. Yang ni jarang lagi. Barang antik kan? Haa. Barang antik semua mahal lah. Kita lah, kau tua kau murah. Haa. Banyak orang Jawa pergi Aceh nak beli. Oh. Sebab Jawa mahal. Haa. Kami tak tahu mahal. Tapi lah kat Indonesia ada bertukar dengan rumah. Haa. Mahal. Haa. Jom. Oh, jumpa dengan orang Indonesia kat sana Vespa mahal apa? Orang tukang rumah sana. Lepas tu duk kata bangsa Kelantan lah. Hot black lah. Bangsa Kelantan, bangsa Kelantan. Aduh. Kawai dengar pun nak marah. Tak ada piti senyap apa? Orang nak jual mahal tak ke mana, pergi cari yang murah. Haa, bitih demo kan, bagai kawal. Tak je gura-gura maghrib ni. Berat. Rekod video. Lepas tu tak buka lens cover. Bobe. Gelap habis seluruh dunia. Oh, lagu mana tak ingat belakang kawan ni. Kawan hari ni sebenarnya. Nak pergi hantar SMAC kawan ni. Pergi tukar beg ke apa ni. Duk cerita dah video atas SMAC ni. Ni lens cover tak buka. Gelap gelemak. Oh, jeng. Ni pula kunci ni, kunci motor ni duduk di SMAC tak boleh nak bawa lah. Jadinya kena naik motor ni pula pergi ambil. Tak ada nak tua nyanyuk jeng. Agak-agak kedai tak tutup lagi lah. Minyak ada-ada lah kawan. Jengkrang lah. Tak ingat lah kok. Benar video nak update pasal aspek. Pasal dah pakai lama eh. Oh, geger dah. Kedah kalau tutup jeng. Tak ada motor, ada motor ni. Boleh kok naik. Oh, lama tak naik Vespa tu. Motor tua kena naik slow ke. Naik derah-derah. Luruh lah habis. Agak-agak kedai tak tutup lagi. Makin jalan. Alah-alah, anda sudah menonton cuan motor vlog ni video kali kedua. Tadi video kawan tak buka lens cover pun. Alah-alah. Gelak masa depan. Gelak cerah. Gelak cerah. Gelak tu. Tinggal banyak ni ada motor. Motor tu ni tak ada dah. Sakit kepala pun. Sakit jiwa. So, kepada anda yang menonton video ni, saya doakan anda semoga dimurahkan rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Kita on the way be Tycoon sekali lagi pasal kunci untuk lock dia motor yang duduk duduk di kunci motor SMAC. Motor SMAC tu kau tinggal nak buat meja sebih.
dia kahwin cerita dah semua. Nak buat meja servis lah apa lah. Ni terpaksa kahwin cerita balik ni. So kahwin pun percaya. Taruh subscriber kahwin ni lama juga pakai Maxi Scooter sebenarnya. Kahwin hari-hari pakai Maxi Scooter. Urusan kerja harian. Pasal apa Maxi Scooter ni? Pasal mudah. Tak ada gear. Pulah pi, pulah pi. Senang. So apabila pakai harian tu, maintenance dia pun kita kena jaga juga. Lo dah tiba masanya Esmek kahwin tukar beg. Bawah ni kahwin nak tukar dah. Omek kahwin kata tak payah lagi, boleh tahan lagi RM30,000 baru main tukar. Kahwin pula jenis jalan hari-hari takut tak nak pakai sampai RM30,000 pun. Jadi lo mileage dia RM25,000. Kawan hantar pergi tukar betting. Tayar pula, tayar belakang dah nampak remak, kena tukar pula tayar belakang. Bagi kawan S-Max sebenarnya skuter yang cukup mudahkan urusan anda tanpa mengoyakkan poket anda. Pasal kos belah motor ni murah sebenarnya. Apa yang buat S-Max ni mahal? Kos jajan dia tu, kos toyo dia banyak kan? Yang tu jadi mahal tu. Oh, kalau ikut game fanatik main S-Max ni, oh, boleh beli 2-3 biji S-Max. Tapi dah tentu kepuasan dia tu lain daripada lain. So untuk belty ni, kawan beli dengan Pak Long. Pak Long Taha Kelembun. Pak Long kita ada Shopee Shop lah. Nanti kawan letak di description Pak Long ya. Nak beli apa, Roger lah Pak Long. Support Taha Kelembun, support Pak Long. So untuk S-Max tu biasanya mileage tayar dia kawan dapat hanya dalam RM11,000-RM10,000 kan tu lah untuk tayar belakang. Tayar yang kawan selalu duk pakai Betelak SCR. Maknanya tayar tu dalam hujan pun okey kok. Kalau kering okey kok. Mileh bagi kawan boleh terima. Tahan agak pun tak mahal mana. First dulu kawan pasang depan belakang satu pasang RM480. Lepas tu yang kali kedua belakang dah naik harga dah sikit. Jadi belakang saja itu buat apa eh, 28 300. Lepas tu ni buka pula ni, naik pula. Oh, hari-hari bagai naik ke ni. Dia lah ni turun kan hujan. Kalau naik turunnya beruk mukanya. Ha, naik turun. Lalu hak lain semua naik harga belakang. Hidup tak lampu ni? Ada. So untuk aspek ni kategori skuter viral kot lah. Viral pasal apa? Harga second hand. Anda pakai aspek ni, anda jual harga lebih kurang anda beli je. Ramai hidup marah. Tapi nak buat jana kerana ada demand. Lepas tu stock baru tu memang tak ada. Kes tu jadi macam tu tu. Boh all-in sikit, boh comfort seat sikit, boh Brembo sikit-sikit. Haa, 30 ambil pay. Duit anda, anda kata nak boleh, tak mau kita cari lain. Macam tu lah urusan jual beli motor second hand. Untuk S-Max kalau nak menyelit macam ni memang susah sikit lah. Pasal dia bukan kategori kat cat. Ni senang. Pasal kecil lah S-Max biasa side mirror dia kena dulu. Kawan tu pakai side mirror standard kan. Nampak dah. Agak-agak tak tutup kedai. Dok jeng kawan. Ni ada minyak dok ni.
di tepi jalan. Ramai lah balik ke skuter pasal motor urusan. Pasal motor skuter lah pun tahan. Tak macam skuter dulu-dulu. Sat-sat putus beting, sat-sat putus beting. Kalau putus rantai, berhenti kedai motor mana-mana ada kot rantai. Kalau beting ni, kena model dia lah. Model tertentu aja boleh pakai. Kalau motor ni senang. Tak pakai rantai, tak pakai beting. Dia direct syah dia. So, apabila summary kau pakai smack tu? Dari segi kos kan? Tak mahal mana. Pasal servis pun minyak enjin 1.5 liter saja. Satu tukar filter. Mungkin yang tu kalau pakai minyak yang elok sikit dalam 170-180. Lepas tu rotek. Rotek dalam RM50. Insurans tengok apa yang anda insur. Saya kawan ni mati nak bakar dia. Kena pergi tycoon juga. Jok jok nak ajak lumbol. Jadi anda boleh kira costing dia tu taklah semahal seperti orang kata skuter ni belah mahal. Tapi pun maksi skuter sebenarnya untuk bawa barang memang tempoh ya. Seat dia luas. Takat ni tak ada lagi major-major isu yang kawai kena ni. Lepas tu screw lock cam apa tu kawai dah buat dah. Selepas habis warranty. Warranty hanya 20,000 km saja. Kawai dah buat dah tu. Kalau tak, oh, takut kot duk right kan. Kalau kena benda tu, habis banyak tu. Ada sebiji baru kena kat tycoon tadi kawai lebih hantar kat tycoon motor ni. Dia tunjuk lah kawai habis. Cam tak cam, kena block tak block, piston semua kena habis 2,000 lebih. So, kepada anda yang dah habis warranty tu lepas 20,000 tu, bolehlah cari pomen-pomen pandai buat benda ni eh. Depa biasa sikit untuk elokkan kita repair lagi banyak, baik kita habis dulu sikit-sikit. Untuk S-Max pun dah lancar model baru. Kau tengok orang duk share tu kan. Nanti kau buat gambar dalam video ni. Kau tengok meter dia lain. Lepas tu lampu dia lain. Depan belakang lain. Duk asal dia banyak lagi tu feature-feature dia tu. Kalau kau asal kau tak tukar lagi. Terus pakai lagi. Pasal masih lagi relevan bagi kau untuk pakai motor tu. Naik laju boleh tapi break pakai tumit apa. Kalau tak buat disc brake ha ni lah break pakai tumit kaki tutup dah kodok dah feel like lah ni jangan tutup lu tak ada kunci bah. So kepada anda yang tengah riki-riki S-Max tu mungkin ada beberapa cabaran yang anda kena lalui. First untuk motor baru untuk tunggu stok 3 bulan sampai 6 bulan tengok nasib. Lepas tu harga tak selaras. Satu Malaysia ada kedai mahal ada kedai murah. Lepas tu macam tadi motor second hand tu bila anda nak beli harga dia murah sikit lah pada baru. Tapi selepas tu kalau anda nak pakai harian ke nak maintainkan standard dia tu senang je taklah semahal mana. Untuk maxi scooter kat Malaysia ni tercanggih S-Max banyak kot. Forza 250, lepas tu W Motor RT3, lepas tu banyak lagi lah yang lain-lain dari segi pasaran terpakai pun ada, yang baru pun ada. So selamat memilih. Jangan tutup lagi, aku tak ada kunci ni. Oh nasib baik.
Asyik baik lu. Lupa kunci Naim. Nak pergi ambil kunci. Itu motor KTM tu kunci situ. Ayo, KTM eh, sosi lah. Bapang tak S-Mac eh, bing. Abu baik yang. Celih lah, lock this eh ni lah. Pak leh, okey. Sama aku tu saja, the SNR. I round-round dia. Bo siu kok, tak tiap sepanah ke sejang kapan. Belum lah tayar aku round-round. Oh, way mak kau lah. Wah, kia. Eh, ni lah, sama ke dia. Okey tak? Tak ikut motor kawai buat sini ya. Motor kawai besar kecil ya. Tapi motor ni dia lepas panah, so buat diri. Jo Naim. Wah sekali ya. Ya. Nak bimbang minyak tu. Takut minyak habis. Tu kawai buat full jacking pula. Untuk S-Mac kawai tu. Duk pakai hari-hari pun. Tak buat full jacking takut pula. Motor ni tak ada mata minyak ni. Dia ada hidup. Tak ada minyak tolak. Jeng. Penang macam ni lah Penangnya. Hari-hari jam. Oh, lepas tu TikTok dia kata, oh penat lah siap. Lepas tu duk coceng-coceng kot bahasa Cina. Jeng, duk marah orang tu. Bahasa tak molek tu. Kalau nak buh TikTok, buh bahasa molek-molek ke. Eh, duk buh bahasa gitu. Tuti bawa otak lah ni. Haa, sudah. Lama tak filat ni dah. So anda kalau tengah berkira-kira nak beli S-Mac tu, tu lah nasihat kawan boleh kata pada anda. Pandai-pandai lah pilih kedai. Lepas tu kalau nak motor second hand tu, pandai-pandai lah nego harga tu. So kepada anda yang menonton video ni, kami doakan semoga anda dimurahkan rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan atas. See you guys, see you in next video. Thanks for watching guys. Stay safe everybody. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.